beza. Saya masuk yang 2009. Terus apa ni, masa tu guru kanan lah, Ustazah Wirda, bagi saya peluang ajar darjah 3. So straight 3 tahun tu darjah 3 je. Saya rasa yang start 2009 tu okey lagi. Sekarangnya darjah 3. Dia punya kena reasoning tu dah macam kita nak reasoning dengan budak secondary. Mungkin dari segi perangai, upgrade perangai daripada 2009 sampai 2019 ni. Kalau dulu, kalau kita reasoning dengan diorang, okay, kenapa tak boleh buat, okay, diorang boleh terima, terus diam. Kalau sekarang, saya rasa saya kena sediakan 1001 macam punya sebab boleh dan tidak, kenapa satu perkara tu boleh lakukan atau tidaklah. Ini Ustazah Hairani yang sudah mengajar di Pusat Pendidikan Cordova lebih dari 10 tahun. Begitulah cabaran seorang guru untuk menempuh perubahan pelajar agama sedekad yang lalu. Okey, sebab pelajar sekarang lebih vokal mungkin, berani nak cakap, orang suka atau tidak. Jadi kita sebagai pendidik tu kena banyak bersabar, kena banyak cari 1001 macam apa, kreativiti untuk tarik minat belajar tu dulu. Aktiviti dan kreativiti memainkan peranan penting dalam memupuk minat pelajar. Ada masa diorang terlalu aktif. Jadi saya mesti siapkan macam okey, dalam setiap subjek tu mesti ada aktiviti. Diorang mesti bergerak lah. Tak boleh duduk dalam kelas ni kan. Apa, teacher centered je, tak boleh. Kadang ada je lah saya buat macam sembunyikan soalan lah, kena cari soalan lah. Kadang saya rasa macam itu pun korang nak buat, tapi pada diorang appreciate benda macam itu. Itu yang kadang kita pun tak penat lah, maksudnya tak 100% tu tak daripada kita. Jadi diorang pun take part juga. Dan tugas mendidik bukan terletak pada bahu seorang guru sahaja. Ibu bapa juga memainkan peranan penting dalam memberikan aktiviti-aktiviti yang bermanfaat kepada anak-anak. Jadi pada saya, untuk pendidikan tu berjaya, dia bukan one man show tau. Asalkan aku dah hantar anak aku pergi madrasah hujung minggu, that's it. Dah selesai tanggungjawab aku, no. Ada juga yang okay, kat madrasah je solat, kat rumah tak solat, tak boleh juga. So kita one thing nak go extra mile tu, nak ingatkan lah, let's say kalau parents datang, kita tanya, so macam mana sekarang lepas dah belajar di sini dan sebagainya lah. Dari situ mereka, bukan saja kita, kita mungkin bolehlah bagi like 2 jam suku, 3 jam kat sini. Tapi selebihnya pemantauan tu di rumah lah. Kalau saya dapat bagi contoh macam kat Cordova, selain aktiviti olahraga, kita ada e-pendidikan. Kalau e-pendidikan tu, diorang kena buat kat rumah. Tu tugasan kat rumah, e-learning lah. Jadi kalau nak tahu pelajar, parents tu rajin kan, kirakan awal-awal, kalau bulan 3 kita dah start e-pendidikan tu, by bulan 5, bulan 6 dah settle lah. Ikut peringkat kredit pelajar yang perlu capai lah. Kalau yang agak kurang sikit kan, so macam kita dah WhatsApp, okay, anak akak belum siap pendidikan, oh dah ingatkan lah Ustazah, terlupalah pergi holiday lah, gedebuk-gedebuk lah, macam 1001 macam alasan lah. Pada saya percaya, bukan saya nak educate pelajar dalam kelas, tapi nak kena educate juga parents. Jadi diorang tahu yang okay, nak make sure anak mereka berjaya ni bukan guru je main peranan, mereka lagi berperanan lah sebenarnya. Antara mentor-mentor saya lah dulu, Ustazah Aisyah, Ustazah Wirda, kata kalau nak ajar, nak jadi guru senang. Ajar, faham tak faham? Pulang. Asalkan kita dah jalankan tanggungjawab kita. Tapi jadi pendidik tu lah, diorang macam banyak suruh kita betulkan niat lah. Diorang datang madrasah separuh masa kat sini ni, apa yang kita orang nak mereka dapat lah. Jadi dari situ macam, kena betulkan niat. And bukan nak, saya selalu terapkan yang diorang punya apa, obstacle diorang tu bukan kat bawah tanah ni je, bukan kat Cordova je, tapi kat luar.